ataupun kongsikan chapter 10 kan. Basic of capital budgeting ataupun asas kepada budget ramalan budget modal. So, jadi kalau dalam hal itu awak sebagai pengurus atau pengurusan nak ada peruntukan ataupun ada duit untuk membeli teknologi kilang dan sebagainya, adakah anda nak bawa pesan nak beli, should we build this plan ataupun kita macam-macam projek lah nak beli ataupun nak buka kedai baru, nak buka baru, department baru dan sebagainya. Semua ini memerlukan duit dan hasilnya akan awak dapat mungkin makan masa yang panjang. Sebab itu dinamakan capital budgeting. So dia tak boleh hari ini anda modalkan sebulan dapat duit. Itu adalah sama sekali silap. Untuk mengelakkan anda takut untuk buat pelaburan, jadi kita akan belajar lah basic of capital budgeting ni, di mana kita nak buat keputusan sama ada kita nak terima atau tidak projek ini. Okay. So antara objektif chapter ini ialah awak nak membincangkan apakah kepentingan capital budgeting. List the capital budgeting techniques available to rank project. Juga kepentingan capital budgeting. List. So we have budgeting techniques. So we have there ada pelbagai project yang kita nak senarai pilih mana satu yang kita utamakan bila kita nak jalankan. Yang ketiga lah apply the different methods of capital budgeting in the decision making process. So, kita ada pelbagai kaedah capital budgeting ini untuk kita membuat keputusan. So, sini ialah calculate the project payback period, net present value, internal rate of return, discounted payback period and probability index. Okay. So, yang ini kita akan layak cuba anda tengok dulu lah. Dia punya ni lah. Capital budgeting. Okay. So, kita ada pelbagai kaedah. Kita akan start kaedah. Untuk kelas hari ini saya akan tunjuk dulu dia punya teknik dulu. Sebelum ni barulah kita ada soalan dan jawapan. Ini tubab ni memang ada satu soalan dalam final nanti yang memakan ada pilih memakan. Okay. So, sebenarnya lah what is capital budgeting? Jadi apa maksud budget, macam-macam maksudlah. Selain dari perkataan capital, budgeting tu ialah satu yang kita ramalkan lah, porsi jangkakan dan kita buat satu orang kata perancangan modal. Kalau berkait rapat dengan capital ni, ia biasanya memerlukan duit ataupun satu perbelanjaan yang besar lah, nilai yang besar, dan perbelanjaan itu yang kita keluarkan besar tu hasilnya akan memakan masa yang panjang, yang lama lah, mungkin 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun ataupun mungkin sampai 10 tahun.
Kalau bisnes hotel tu nak dapat untung 10 tahun ni. Dan dia very important to firm future lah. Kalau kita dapat duit, kita kerja tentukan. Dia punya duit masuk dan duit keluar. Okay, firm needs to expand in order to stay in the industry or to be the market leader. So, company tu mesti mesti kena boleh berkembang untuk dia, untuk company itu kekal dalam industri ataupun dia sebagai market leader. Dia tak bolehlah baru niaga 3-4 bulan untuk sebab kita cukup makan dia duit kan. Jadi, kalau agaknya begitu, kita tak boleh meneruskan apa yang kita asalkan. Dan langkah langkah untuk capital budgeting ialah yang pertama, generating long term investment proposal. Maksudnya awak buat cadangan lah. Awak punya perancangan pelaburan tu berapa tahun. Jadi duit masuk dan duit keluar kita tunjukkan. Dan juga kita akan tunjukkan duit keluar masuk. Kita akan belajar satu bab lagi. Estimating cash flow. Satu bab lagi. One chapter terbaru lagi yang berkaitan dengan incremental cash flow. Evaluating this cash flow. So kita akan menilai aliran tunai ini. Sama ada hari tu yang awak buat tu ada tak lah pada punya kelebihan ke untung tu kan. Selecting the project they will maximize shareholder wealth. So kalau awak buat aliran tu nanti awak kena buat betul lah, jangan awak menunjukkan positif saja, kadang-kadang dia negatif kan? Selecting the project that will maximize shareholder wealth. So awak akan pilih projek mana yang awak nak pilih, sama ada projek A, projek B. Contohnya projek A ialah kita dah buat bisnes pakaian. Projek B contohnya kita nak buat pertanian, kalau lada dan sebagainya. So projek A tu projek B kita pilih, sama ada itu bergantung pada teknik-teknik yang kita dapat. Kita sedangkan kita kongsikan. Re-evaluating this project from time to time. For control purposes and carry out post audit. So jadi kita akan sentiasa sahaja untuk menilai projek itu dari masa ke semasa. So kadang-kadang cadangan awak tu yang pada awalnya memang betul, tetapi apa yang berlaku sebenarnya adalah berbeza. So kita kena selalu buat re-evaluating. Alright, kita kena buat balik lah perancangan tersebut supaya ia adalah berdasarkan apa yang dia jangka belah-belah pada masa itu. Okay. Seterusnya, apakah beza antara independent project dengan mutually exclusive project? Jadi so kalau dia bezakan, ya, contohnya independent project ni ialah, dan mutually, saya tengok ambil pada mutually dulu. Kita kalau mutually, kita ada satu projek saja yang kita pilih. Jadi awak ada pilihan ni. Contohnya yang keluar contoh lah. Awak ada pilihan untuk memilih isteri. So awak ada dua pilihan pasangan. Dua pilihan perempuan ni. Dia pelajar lelaki nak pilih dua orang kata pasal dua orang terkasih. Jadi pilih salah satu saja. Tetapi kalau independent project, dia boleh pilih dua-dua projek lah. Sama mungkin dua-dua orang pasangan ataupun kerasi itu adalah orang yang berbeza ni, berbeza kecantikannya. Mungkin A lebih cantik, B kurang, tapi dia kurang dari A, tapi dia lebih cantik. Dan awak pilih A yang tinggi, B yang kedua, pilihan kedua, tapi dua-dua awak ambil lah. Jadi maknanya independent project, maksudnya dua-dua tu menepati. Dia macam-macam juga bisnes. Kalau awak ada dua bisnes, dia ada A, projek A dan projek B. Projek A
dan apa projek. Okay. So kalau kalau mutually exclusive, kita kalau contohnya projek A ni menguntungkan, contohnya dia untung RM10,000 dan yang ni kosong untung dia, so kita akan tolak. Dan ni contohnya untung dia sini RM5,000. So kalau untuk independent project, awak boleh ambil kedua-duanya ataupun pilih salah satu. Dia tak ada kaitan pun. Awak boleh pilih lebih daripada satu lah kalau independent project. Okay, kalau mutually, ini susah ingat. Memang susah nak ingat. Mutually maksudnya pilih satu sahaja. Okay. Satu sahaja. Okay. Seterusnya, what is the payback period? Payback period maksudnya, how long does it take to get our money back? Berapa lama kita boleh dapat duit balik? Eh, contohnya, contohnya di sini ialah pada balik. Nah, contohnya ada dua ni. Jadi kita akan kita ada dua projek. Dua. Contohnya kita ada projek L. Projek L. Jadi kita akan keluarkan RM100. Kita modalkan RM100 atau RM1,000 kan. Dan hal ni adalah RM100 kita keluarkan dari kita. RM100 lah kita modalkan. Dan pada tahun pertama, kita dapat RM10. Tahun kedua, bila kita dah modalan dan yang ni positif macam duit masuk, yang ni negatif duit keluar. Tahun kedua ialah RM60. Dan tahun ketiga ialah apa? Tahun ketiga adalah RM80. Jadi duit RM100 ni berapa lama dia boleh pulangkan? Sama ada tahun pertama tak boleh. Tahun kedua, kalau awak jumlahkan sini, tahun pertama, 10. Tambah 60, jumlah terkumpul sini 70 kan. Tambah 80, jumlah terkumpul ni 100. Jadi antara dua, tahun 2 dan tahun 3 lebih pula. So, antara dua tahun 2 ataupun tahun 3. So, awak buat sini lah. 2 tambah. So, jadi, kalau kat sini, 10 tambah 60, 70 kan. Nak melengkapkan, nak mencukupkan 100, 70 perlukan berapa? 70 tambahkan dengan 30, awak akan dapat 100. Jadi, ia berada pada tahun kedua dan tahun ketiga. Jadi, kita perlukan lagi 30 dan bahagikan dengan 80 yang akan datang. Yang tahun ketiga. Bukan 60, ya. Ingat, ya. 30 bagi 80, awak akan dapat. Ini antara tadi, kan? 2 hingga 3 tahun. Jadi, 2.37. Untuk projek S pula sama juga. Projek S sama juga. So kita akan projek S. Jadi tahun pertama ialah tahun pertama ialah 70. Tahun kedua 100. So dia lebih cepat bayar balik. Tahun pertama 70, tahun kedua ialah 50. Okey. 50. Dan tahun ketiga adalah 20. Kalau campurkan sini, awak akan dapat berapa sini? 70 tambah 50 adalah 120. Jadi tahun dia antara tahun 1 dan tahun 2 ya. Sebab 70 tak cukup lagi, tapi bila masuk tahun 2 dah cukup pula ya. So awak perlukan berapa? Daripada 70 ni perlukan 30 juga. Bukan juga lah. Maksudnya tahun pertama 70 kan. Memerlukan memerlukan berapa? 100 solat 70 ialah 3. 30. Okey. 30 bahagikan dengan berapa? 30 bahagikan dengan tahun kedua ialah 50. Sebab dia antara tahun, kita ambil yang tahun 1 tu kedua. Eh? Sinilah. Jadi sebab kat sini kan kurang dia tahun 2 ke 3. Ini kurangnya di tahun 1 ni,
pilih yang sepuluh ni lah 50. Ya. 30 per 30 per 50 tambah dengan 1. Asalnya 1. So kita nak pilih 1 tu. Jadi ialah payback period dia lah 1.6 tahun. Okey, seterusnya ialah discounted. Discounted payback period ni untuk pengetahuan sahajalah, yang tak masuk dalam SM. Untuk pengetahuan sahaja. Jadi kita contohnya kalau okey. Contohnya kalau yang sini tahun 1 10 dan tahun kedua ialah apa? Tahun kedua ialah 60, tahun ketiga 80. Jadi kita akan cari nilai kini ataupun present value bagi setiap tahun ini, ya. Eh? Jadi kalau 10 ni kalau awak tengok dia punya jadual ni, kalau awak tengoklah. Okey. Present value, yeah. 10% 0.9091 ni. Ni 10% 0.90. Saya akan buat gini lah senang. Kan. Ni present value tau. Ada 3 tahun kan. Jadi awak darabkan dengan yang ini, darabkan dengan 0.00. Darabkanlah. Darabkan dengan 0.9091. Yang ini lah, 0.91 awak akan dapat sini 9.60. Darabkan dengan 0.8264 awak akan dapat sini, ya. Dan kalau yang tahun ketiga dah 80, darabkan dengan 0.75 7513. Okey. Ah, yang ni lah 80 sini. 80 dalam 0.7513 awak akan dapat sini 60.1. Jadi dah awak kalau yang ni dalam 10 dalam ni 0.91, kemudian 60 dalam 0.8264 dan seterusnya ialah 80 dalam 0.7513. So nilai dia akan dapat 9.09 dan lebih ataupun kurang daripada yang asal, eh? Dan kalau kita membincangkan tentang apa, cumulatif, jadi awak campurkanlah 9.09, maksudnya lah campur dengan 49, campur dengan 60 ataupun gini lah 100 tolakkan dengan ni dapat. Dan kemudian 90 tolak 49.59 dapat 41.32. So ni pembuatan secara jugalah. 41.32 bahagikan dengan 60 poin. Macam mana awak dapat jumlah ini? Awak just negatif 100 tambah 1. Ini tambah kan dapat 90. Negatif 90 tambah 49 dapat negatif 1. Yang ini tambah ni dapat 18.79. Jadi 41.32 bahagikan sahaja dengan 60. Yang tahun ke berapa ni, tahun ketiga yang bukannya yang kumulatif ni, ambil yang ya. Jadi awak perlukan 49 yang ni campur ni, awak perlukan berapa? 41 kan, bahagikan dengan 60 poin. Sama je lah, cuma beza dia ialah awak ambil yang kumulatif ni. Okay. Okay. Dan seterusnya ialah net present value. Ini lebih mudah. Sama juga lah. Ini kita dah belajar dalam time value of money. So, this is the formula for net atau present value. Jadi, kalau contohnya, yang ini cerita dia ialah sini. Dia punya aliran dia ialah
negatif 100, 10, 60 dengan 80 pada kadar 10% juga. Okey, 10, 10%. Jadi, awak pun boleh guna jadual yang sama tadi lah. Awak ambil jadual PBIF, eh? Table A3. Okey. Table A3. Table A3. Yang ni kan. Okey. So, awak darabkan dengan yang ini darabkan dengan 0.0 apa? 0.9091. Eh? 60 ni darabkan dengan 0.8264 dan 80 ni darabkan dengan 0.75173. So dalam jadual eh, table apa? Table A3 PBIF 10% lah. Okey. Dan awak akan dapat jumlah ni ialah awak akan dapat nilai ni awak macam jumlahkan. Yang ni yang ini negatif tau. Ni negatif 100. Ni tahun kosong. Ni negatif. Jangan lupa. So, negatif 100. Kosong yang sebab apa awak keluarkan duit. Tahun pertama 10. Tahun kedua positif 60. So, nilai kini dia menjadi apa? So, net present value for year 1, year 2 and year 3 is 9.09, 49.59, 60.0. Lepas tu awak tolakkan dengan 100 kan. Net present value awak akan dapat apa? You can get 18.79. This is a net present value for project L. Okay. So again, kita ada apa? IRR, internal rate of return. So internal rate of return ni dia macam yang awak belajar tu apa ni? Dalam mod bond tu kan? Kita belajar YTM, kita kena cari dia punya IRR, okay. Dia punya persen dia, okay. Supaya NPV dia, NPV dia sama dengan kosong. Yang tadi awak dapat NPV dia sama dengan apa ni? 18.79 kan? Yang ini awak kena cari NPV dia sama, NPV dia sama dengan, kalau IRR NPV dia awak kena cari sama dengan kosong. Okey. Jadi kalau macam ini kita kena carilah. Contohnya yang ni. Saya akan copy benda yang sama lah. Sebab yang awak lebih faham lagi kan. Ni apa internal rate of internal rate IRR of return ataupun IRR. Okay. Jadi yang ini awak perlukan dapat sini kosong. Jadi kita nak tahulah sini berapa, okey. Sini berapa dan sini berapa. Okey. Kosong. Jadi kalau kita cuba cuba dalam 18% contohnya, eh? 18%. Kita tengok IR dia. Ha. 16 eh.
So kita cuba 18%. Sebab saya yang ni dah bagi jawapan ni. Cuba 18%. Tapi kalau untuk awak, kena, kena cuba jaya lah. Semua guru jaya. So kalau 18%, kalau tak ada 18% ni. Dia ada 20%. Okay. Ataupun dia ada apa tu. Awak boleh juga antara dua buat ni. Apa pula hingga 20% ni. Ok, 16 juga. 18 tak ada ni. Jadi copy. Siap. Kalau 16% awak kalikan sini 0.8621 0.8621 sebenarnya ialah 0.7432 lepas tu 0.6623 jadi awak guna calculator kita calculator ya. So sini 8 point 8 point 621 yang yang so sini lah 60 darabkan 0.74 0.7432 44.59 44.59 dan seterusnya 0.623 kalikan dengan 80. Okey. 80 darabkan 0.663. 52.98. 52.98. So kalau awak jumlahkan dia menghampiri 100 ni ya. Tapi mungkin tak dapat tepat lah. Okay. Kalau campurkan 8 poin 621 tambah 44.59 tambah 52.98. So awak akan dapat sini 106 poin 106.19 okay. 0.19 alright. So ini untuk kalau contohnya PB sama 16% tau. So guna table apa ni? Table A. So kalau kalau 20% dia menghampiri nak mendapatkan 100 tau. Tak apa ya. So kalau 20% ni kalau 16% kalau 20% pula tak kat sini kat sebelah ni dia. Kat sini lah sebab 20%. Jadi awak dia punya ni lah kalikan dengan berapa? 0.8333 yang ni eh. Itu 0.6944 0.5787 sudah lah kan eh. Yang inilah 8 0.33 sesuanya ialah ni. Sebenarnya awak kira pula eh. 60 darabkan dengan 0.6944 so, awak akan dapat 41.66 67 lah and then awak kalikan pula 80 darab 50 80 darabkan dengan 20 darabkan dengan 0.6677
Kau dapat 52.98. Okey. So, awak jumlahkan semua, awak akan dapat sini. So, hampir 1.0. Hampir jugalah 1.0.97. So, dia menghampiri kepada berapa? Dia menghampiri kepada 100. Okay, kita nak mencari sampai dapat 100. Baru awak boleh dapat sini ialah antara berapa? 16% hingga 20%. Bolehlah. Dia kalau dalam jangkauan UPN, awak boleh buat antara itulah. Dia jangan sampai tak apa-apa, jauh sangat kan. So, hampir pun boleh. Okay. Tak perlu guna formula tu pun tak apa. Awak buatlah dia punya. Okay. Okay, kita dah. Dan satu lagi. Eh. Satu lagi yang saya nak tunjukkan. Kalau dia sama. Kalau dia sama jumlah dia, contohnya projek apa tu? Sekejap. Kalau sama jumlah dia, dia punya aliran dia sama. So kita boleh gunakan jadual apa? EBIFE. Contohnya saya beri contoh apa? So, kita ada kita ada satu lagi yang ni, tapi yang kalau jumlah dia sama jumlahnya adalah sama. Saya beri contohnya projek Y ni kan, kalau jumlahnya sama projek Y ni, dia jumlah ni sama ni. Tahun ni tahun. Ni tahun kosong. Awal ni tahun 1. Satu lima. Jumlah ni sama. 5 tahun ni. RM135,000. Okay, kita nak cari RRR ni. IRR. Okay. Jadi kita akan dapatkan. Yang ni jumlah sama, kita akan gunakan jadual PVIFE. Ini E kan. Buat dia sama. So, kita tak payah ambil satu-satu-satu, tak payah. Sebab dia adalah sama. Kita boleh guna jadual aditif. Okay. Saya akan ambil jadual aditif sekejap. PVIFA, jangan lupa. Okay.
So, jadi kalau kat sini saya terus jadual table A4 eh. Table A4. BVI FE. Okey. Kalau 20%, saya boleh jadual sini 20% dengan 24%. Kalau 20% lalatkan lah sini. 0.8 apa ni? 8.33. Ini kalau 20% eh. 0.8333. Yang ni. Okey, silap. Alright. So, dia ada cara yang paling mudah. Okey. Dia ada cara yang paling mudah. Jadi kita ada yang ni tahun 1, berapa tahun sini? 1 ni 1 kan. 1 2 3 4 5. So awak awak cuba penuhkan sini lah, ada 5 tahun ni. Fokus pada yang ni. Senang tak payah satu-satu dia kata. Jadi kita ada sini ialah negatif berapa ribu? Negatif 400 ribu. Okey. Yeah. Atau 400 ribu. Yeah. Dia sama. Yeah. Negatif 400 ribu. Atau dia jadi sama. 135 ribu sama kan? 135 ribu. Berapa tahun ni? 1, 2, 3, 4, 5. So awak guna jadual apa? Table A4. Table A4. Kalikan dengan PVIFA berapa tahun? 5 tahun. Sorry. Yang ini 20% eh. 20% 5 tahun. Sinilah. Jadi awak kalikanlah 135,000 darabkan dengan 2.99906. Dan awak akan dapat sini. Awak darabkan eh. 135,000 darabkan dengan 2.9906. So akan dapat sini berapa? 403 403 731. Okey. Dia hampir kan? Hampir kepada 400,000. Dia nak cari supaya nilai dia 400,000. Sebab nanti bila awak dapat 400,000 jadi kosong kan, negatif 400,000 dengan contoh sini eh.
Berhenti 4,000, tolak jadi 3,000. So, menghampiri 4,000. Kalau 24% pula, ni ialah 20%. So, kalau 24%, awak daraplah. Awak darabkan dengan 135,000. Darabkan dengan sini lah, 2.74. 2.74, 5.4. So, punya use your calculator, right? Use your calculator. 2.7454 times 135,000. So akan dapat 370,629. So jadi 370,629. Dia antara lah 370,000 dengan 403,000. Jadi dia antara dua lah. 400,000 terletak di antara 370,000 dan 400. Jadi awak boleh cakap jawapannya IRR antara berapa? Ya, dalam soalan macam ini, IRR sama dengan 20%, 20 hingga 24%. Okey, eh? Jadi saya buat kesimpulan. Kalau IRR, kalau ada jumlah yang sama ni, soalan ni, Azab, selalu ada soalan ni. Eh? Jadi kita akan guna table A4. So, PBIFA. So, nilai yang ini, awak carikan persen ni. Eh? Supaya dia dapat, kalau darabkan dengan nilai satu ini, darabkan yang ini. Jadi ini, yang ini. So, supaya dapat 4,000. Kalau tidak, awak kena cari sampai menghampiri yang nilai apa ni? Kita buat investment. Eh? So, itulah IRR. Dan satu lagi, eh? Profitability Index. Okay. Okey, kalau profitability index, dari satu lagi, so, profitability index. Present value bahagikan dengan present value of cash flow bahagikan dengan yang investment awal. So formula dia ialah PI, probability index, sama dengan nilai probability. Total inflow net present value NPV, so bahagikan dengan initial investment.
PI sama dengan net present value bahagikan dengan total investment. Ini simple sahaja. Alright. Ini formula dia. So, kalau saya bagi soalan, kalau saya bagi soalan, ni. So net present value dia, yang inilah dia punya duit RM200,000 dapat RM130,000, tahun kedua RM40,000, RM50,000, RM90,000. Jadi awak ada dia punya persen yang kita jangkakan, yang awak jangkakan ialah yang awak require return eh. Awak perlukan berapa tahun? Dia dalam soalan dikatakan kadang pulangan dia rate, dia required return ialah 16%. Dia perlukan 16%. Yang kita perlukan, yang ni yang biasanya. Bukanlah maksudnya dia bergantung kepada ini. Okay. Dia required return ialah 16%. Okay. Jadi kita akan ikut jadual PBIF. Eh. Jadual A3. Jadual A, A3. Okey, eh? Jadual A, A3. 16 peratus. Oh. Okey. Dan awak dapatkanlah gini. Awak dapatkan dia punya nilai tu lah. Nilai dia, nilai kini ya. Okey. Maksudkan ada jadual. So sini 130,000, kemudian 40,000. Kan ni kepada jadual eh. So awak akan dapat sini kan darabkan dan awak akan dapat sini ialah apa? Awak darabkan satu-satu ni dengan ni tengok jadual awak PBIF jadual table A3. Table A3 ini. PBIF. 16%. Okay. 16. So, darabkan dengan 0.861 dan awak akan dapat jumlah sebanyak apa? 285,436. Okay. RM285,836. Dan kalau dapatkan dia punya net present value dia, so terus saya buat guna sini, ruangan sini. Yang ini PI dia sama dengan 285,436 bahagikan dengan yang ini, yang initial ni, initial yang awal 250,000. Dan kalau awak guna calculator, so if you use the, your calculator, you just divide, you see 285,436 divide by 250. So, akan dapat 1.14. So, jadi kalau ada dua pilihan, awak pilih yang probability tertinggi, PI tertinggi is better.
apa? If they have two PI, so two project, two PI, different PI, then you have to pay, you have to choose the highest one for PI. Okay, so saya boleh buat, so kita boleh kalau contoh NPV, kita akan pilih yang tertinggi. Kalau payback period, pilih yang terendah lah. Eh? Kalau macam apa nama, IRR pun sama, tertinggi. Dan kalau macam apa nama, PI, profit index, jawab pilih yang tertinggi. Okey, nanti saya akan beri soalan latihan. So, kena selesaikan dan kena hantar. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Bye.